Okey, bertemu lagi kita untuk kita sambung balik topik pecahan tajuk yang seterusnya iaitu pecahan setara dan juga pecahan bentuk termudah. Okey, lihat sebelum tu cikgu nak terangkan apa maksud pecahan setara. Okey, perhatikan gambar. Okey, kita lihat apa maksud dia. Pecahan setara ialah pecahan yang mempunyai nilai yang sama. Nilai yang sama walaupun kelihatan berbeza. Okey, apa maksud nilai yang sama tapi kita nampak macam lain? Contoh, awak beli pizza sebiji pizza. Okey, pizza awak beli dua biji pizza. Okey, awak beli dua. Pizza yang pertama awak potong dua sahaja. Pizza yang kedua awak potong empat. Okey, jadi bila awak potong dua dan potong empat, maksudnya pizza A lebih besar potongan dia. Pizza B lebih kecil potongan dia. Tapi kalau pizza A, awak pilih nak makan separuh. Kan? Separuh maksudnya 1/2. Okey, 1/2. Untuk pizza B, awak pilih untuk makan 2 keping, 2 potong. Okey, maksudnya sama sahaja. Pizza A, awak nak makan 1 potongan. Pizza B, awak nak makan 2 potongan. Dua-dua itu sama banyak sebenarnya. Cuma bilangan potongan itu sahaja yang berbeza. Okey, jadi ini 1/2. 1/2 ialah separuh. 1/2 dalam bentuk pecahan kita sebut 1/2. Okey, untuk B awak makan 2/4. 2/4. Okey, pada hakikatnya jumlah yang kita makan ialah sama banyak. Itu maksudnya pecahan setara. Okey, yang ini kenapa jadikan setara? Bila kita darab, kita guna sifir 2. 1 darab 2 sama dengan 2. 2 darab 2 sama dengan 2. Jadi 2/4. Sama kan 2/4? Itu maksudnya pecahan setara. Okey. Okey, sekarang kita boleh rujuk muka surat 8/3, tajuk pecahan setara. Ingat, pecahan setara ialah nombor jumlah yang kita makan tu sama banyak. Okey, contoh dia kata bahagian biru bagi dua gambar ajik ni sama besar. Kita ibaratkan ada dua keping coklat. Ada dua keping coklat. Coklat yang pertama awak potong 3. Coklat yang sama, coklat yang sama besar, bukan coklat yang lain. Okey, coklat yang kedua awak potong 6. Jadi, yang pertama awak makan 1/3. Yang kedua, awak nak makan 2/6. 2 bahagian daripada 6 yang awak potong tadi. Sama tak jumlah yang kita makan? Sama tak besar? Sama. Jadi, 1/3 sama dengan 2/6. Ini cara untuk kita guna berdasarkan gambar rajah. Okey. Cara yang seterusnya, kita boleh guna darab. Okey, kenapa kita nak darab? Sebab kita nak tengok jumlah lepas kita darab tu sama ke tak dengan jumlah yang dia bagi. Okey, contoh 1/3. 1/3, kita nak cuba sifir 2. Okey, kita cuba sifir 2. 1 darab 2, 2. 3 darab 2, 6. Jadi jawapan dia 2/6. 1/3 boleh jadi 2/6. Maksudnya 1/3 sama dengan 2/6. Itu cara kita nak semak dia setara ataupun tidak. Kena darab ataupun bahagi. Cara bahagi kita tengok kat bawah. Okey, kenapa kena darab 2? Yang bawah darab 2. Bila pengangka darab 2, penyebut kena darab 2. Tak boleh awak suka-suka pengangka darab 2, penyebut nak darab 3. Tak boleh. Kalau pengangka darab 3, penyebut kena darab 3. Kena darab nombor yang sama. Okey. Seterusnya, cara yang kedua. Okey, adakah 2/10 setara dengan 1/5? Okey, sama ke tak 2/10 ni dengan 1/5? Okey, pelajar perempuan ni ditunjukkan cara yang pertama. Dia guna gambar rajah juga. Okey, coklat dia panjang lagi. Contoh, coklat yang pertama dia potong berapa ni? Potong 10. Kenapa 10? Sebab penyebut dia ni 10. Ingat, penyebut ini merujuk kepada bilangan potongan yang kita kena buat. Okey, gambar yang kedua nak potong berapa? Tengok ni, 5. Bila 5 maksudnya coklat yang kedua kena potong 5. Okey, kita tengok coklat yang pertama dia makan 2/10. Maksudnya kita loretkan 2/10. Apa maksud loret? Loret ni sama ada kita warnakan ataupun kita garis-gariskan dia. Ok,
Okey, yang kedua kita loretkan 1 daripada 5. 1 per 5. Okey, lihat bahagian hijau. Tengok pelajar lelaki cakap. Bahagian hijau dalam kedua-dua gambar rajah ini sama besar. Jadi, bila sama besar maksudnya setara. Okey, cara yang kedua kita guna bahagi. Kenapa kita guna bahagi? Sebab kita nak guna yang besar 2 per 10. Sama dengan 1 per 5. Okay? Bila kita guna nombor yang besar, kita kena bahagi. Bila kita nak semak menggunakan nombor yang kecil, kita kena darab. Sama sahaja. Okay, cuba kita bahagi. 2 bahagi 2, 1. 10 bahagi 2, 5. Jadi, kita dapatlah 1 per 5. Maksudnya, 2 per 10 sama dengan 1 per 5. Jadi, kita boleh konklusikan, kesimpulankan. Simpulkan dia bahawa 2 per 10 setara dengan 1 per 5. Kalau kata cikgu, kalau nak darab boleh tak? Boleh. Kalau nak darab, kita ambil nombor yang kecil. Ni, 1 per 5. 1 darab 2, 2. 5 darab 2, 10. Sama sahaja. Kita dapat 2 per 10 balik. Okey, kalau kita nak semak dengan nombor yang kecil, kita kena darab. Kalau kita nak semak menggunakan nombor yang besar, kita kena bahagi. Itu cara kita nak tahu dia setara ataupun tidak. Menggunakan darab atau bahagi. Faham? Setara itu ialah maksudnya nilai dia yang sama. Okey. Kita lihat yang ketiga. Apakah pecahan setara bagi 1 per 2? Ha. Tengok ni. Banyak blok-blok yang dia bagi contoh kat awak. Okey. Dia bagi carta pecahan. Lihat bahagian yang sama besar dengan 1 per 2. Okey, kita lihat yang warna biru ni. 1 per 2. Kenapa 1 per 2? Dia potong berapa? Bagus, potong 2. Sebab pengangka, penyebut dia 2. Okey, 1 per 2. Okey, yang ni pula berapa ni? Dia potong 3. Okey, potong 3 eh. Bukan 4. Ini hanya titik garis-garisan dia eh. Okey, potongan yang sebenar dia ialah 3. Dilorekkan 1 per 3. Sama tak 1 per 3 dengan 1 per 2? Tak sama. Jadi 1 per 2 dan 1 per 3 tak setara. Okey, kita lihat pula potongan gambar rajah yang warna merah. 1, 2, 3, 4. Dia potong 4. Okey, dia lorek berapa ni? Dia lorek 1 per 4 tambah 1 per 4 jadi 2 per 4 ini. 2 per 4. 2 per 4 setara tak dengan 1 per 2? Setara. Kenapa setara? Sebab dia sama ni. Itu maksudnya setara. Okey, kita lihat 1 per 5 tambah 1 per 5 tambah 1 per 5. 3 per 5. 3 per 5 setara tak dengan 1 per 2? Tak setara. Sebab warna dia lebih. Jadi, pecahan 3 per 5 tak setara. Okey, gambar yang seterusnya. Sama tak? 3 per 6. Kenapa 3 per 6? 1 per 6 tambah 1 per 6 tambah 1 per 6. Jadi 3 per 6 ni. Ni jumlah dia. 3 per 6 setara ke tak dengan 1 per 2 ni? Setara sebab gambar dia warna dia sama. Okey. Seterusnya kita potong 8 pula. Ada 4. Okey, kita lorekkan 4. 4 per 8 setara tak dengan 1 per 2? Setara juga. Okey, seterusnya 5 per 10 ni setara tak dengan 1 per 2? Setara juga. Tengok ni garisan ni. Okey, bila garisan ni sama dengan 1 per 2, ni dia nak tahu apakah pecahan setara bagi 1 per 2. Kita dah dapat jawapan dia. 2 per 4, 3 per 6, 4 per 8 dan 5 per 10 setara dengan 1 per 2. Itulah maksud pecahan setara. Kita nampak nombor dia lain. Sedangkan nilai dia yang sebenar ialah yang sama. Faham? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Kita sambung minggu depan pula. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.